السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril nuril fahmi waftah 'alaina bima'rifatil ilmi wa sahil akhlaqana bil hilm. Waj'alna min man yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا استنابه أما بعد قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في دار آمن فليس في تعظيمه صلى الله عليه وسلم بغير صفات الربوبية شيء من الكفر والإشراك بل ذلك من أعظم الطاعات والقربات وهكذا كل كل من أعظمهم الله وهكذا كل من أزمهم الله تعالى كالأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وكالملائكة والصديقين والشهداء والصالحين قال الله تعالى ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب وقال تعالى ذلك وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ عِندَ رَبِّهِ الحمد لله malam ni insyaallah kita akan sambung membaca memahami dan mengambil manfaat daripada isi kitab Mafahim Yajibu Antus Sahah karangan almarhum as sayyid Muhammad ibn Alawi Al-Maliki rahimahullah taala kefahaman kefahaman yang wajib diperbetulkan nusrah terjemahan yang ada disediakan untuk tuan-puan iaitu di muka surat sembilan paragraf yang pertama memuliakan Nabi SAW tidak dengan sifat-sifat ketahanan sama sekali bukan dikategorikan sebagai kufur ataupun satu bentuk kemusyrikan. Ya. Kalau tuan-tuan masih ingat, kita dibawa oleh pengarang kitab ini, Syed Muhammad Ibn Alawi Al-Maliki Rahimahullah Ta'ala, untuk memahami maqamul khaliq wal makhluk. Status al-khaliq iaitu Allah Subhanahu Ta'ala dan al-makhluk iaitu yang selain daripada Allah Subhanahu Ta'ala itu adalah sesuatu yang sangat penting untuk kita fahami supaya kita tidak terjerumus ke dalam salah satu dari dua kebinasaan. Kebinasaan yang pertama, ketidakfahaman seseorang tentang Tuhan dan sifat-sifat ketuhanan boleh menjerumuskan dia kepada mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, iaitu menisbahkan sifat ketuhanan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini membawa kepada kekufuran dan ini merupakan dosa yang sangat besar yang tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu taala sekiranya orang itu tidak bertaubat daripada dosa ini. Kebinasaan yang kedua, sekiranya orang itu tidak benar-benar memahami makna syirik, dia boleh terjerumus kepada kesalahan menghukum syirik kepada umat Islam yang bertauhid. Dia menyangkakan orang Islam itu telah melakukan perbuatan syirik Padahal perbuatan itu barangkali merupakan sebahagian daripada ibadah dan ketaatan Yang memang diiktiraf oleh syariah Islamiah yang dibawa oleh Rasulullah SAW Jadi salah satu daripada dua kebinasaan ini Kita minta lindung dengan Allah SWT daripada terjerumus ke dalamnya jadi masih lagi dalam rangka menceritakan tentang status kholik Almarhum menerangkan bahawa memuliakan Nabi SAW Tapi tidaklah sampai kepada sifat ketuhanan Yang itu sama sekali tidak boleh dikategorikan sebagai satu bentuk kekufuran Ataupun satu bentuk kesyirikan Bahkan yang demikian itu daripada sebesar-besar ketaatan dan sebesar-besar kurubat iaitu menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bermaksud memuliakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu dituntut oleh syariat Islam. Memuliakan Rasulullah SAW dianggap sebagai ketaatan kepada Allah. Memuliakan Rasulullah SAW juga menghampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bukan Rasulullah SAW sahaja Demikian juga kata beliau Setiap orang yang Allah Ta'ala memuliakan mereka Seperti para Nabi dan Rasul-Rasul Salawatullahi wa alaihim ajma'in Yang ini dapat pahala kita muliakan Kita sebut Nabi Allah Yusuf alaihi salam Kata sebut Sayyidina Yunus alaihi salam kita sebut Sayyidina Jibril alaihi salam. Bukan kita sebut Yunus, Yusuf, Ma'el. Itu tidak menunjukkan penghormatan. Tapi bila kita sebut Ismail alaihi salam, Nabiullah Ismail alaihi salam dengan penuh hormat, dengan penuh takzim, itu dianggap sebagai satu bentuk ketaatan. Sebab mereka ini orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Kita lihat akibat kepada orang-orang yang menghina orang yang Allah Ta'ala muliakan, akhirnya Allah Ta'ala hinakan mereka. Malah dengan Rasulullah SAW dalam Al-Quran tak bagi kita memanggil Rasulullah SAW itu sebagaimana kita memanggil sebahagian-sebahagian yang lain. Kita kalau ada kawan, kalau dah kawan dia, dia naik jadi menteri pun kita panggil dia juga. Kalau dah kawan rapat, tak ada dah kita nak berdatuk-datuk seri, Maka dah kawan rapat bertepuk bertampar kita panggil nama dia. Tak masalah. Kalaupun dia tak berapa tak berapa selesa kalau dia kalayak ramai. Mungkin dia cuik hang kalau depan orang tak sahala panggil Jusoh hang panggil lah Datuk Seri. Kalau kita dua orang je minum kopi ikut suka hang Hang panggil apa pun. Ini depan orang ramai hang panggil aku Jusoh jaga status kawan sikitlah. lah Macam tu menteri. Tapi tidak mendatangkan satu mudarat, satu keburukan kalau kita panggil kawan-kawan kita itu dengan nama mereka. Tapi dengan Rasulullah SAW tak dibenarkan. Jangan panggil Muhammad saja. Kena panggil Rasulullah. Kena panggil Nabiullah. Nah, itu sifat dan sikap para sahabat yang faham. Badawi, Badawi dia orang kampung, dia tak faham. Orang-orang yang tak berapa mengaji memang dia panggil Muhammad. Muhammad ha, nak bagi apa kat aku? Ha, dapat harta rampasan perang bagi nak bagi apa kat aku? Ha, tu Badawi. Sahabat-sahabat Nabi oh, tak panggil Muhammad macam tu. Jadi kita nak ikut sikap Badawi lah, nak ikut sikap sahabat-sahabat Nabi yang mulia? Ha, tapi Badawi pun ada yang pandai dia panggil ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. wa kal malaikati wasiddiqina washuhadai wassolihin dan begitu jugalah para malaikat elok sekali kalau kita muliakan mereka bukan kita menuhankan mereka bukan mengatakan malaikat itu tuhan malah tidak juga mengatakan malaikat itu anak-anak perempuan tuhan sebagaimana yang disebut oleh orang-orang kristian malaikat adalah makhluk Allah yang mulia yang taat kepada Allah Subhanahu Taala yang tidak melakukan dosa dan maksiat dimuliakan oleh Allah maka kita muliakan siddiqin orang-orang yang siddiq syuhada orang-orang yang mati syahid solihin orang-orang yang soleh mati syahid ini ada yang mati syahid dunia itu di, di dunia dimuliakan dia mati berperang melawan orang kafir dalam peperangan itu syahid dunia pasti Kena dilayan macam orang syahid Tidak dimandikan dia, tidak dikafankan Ditanam dengan Pakaian yang dia mati berperang Dengan darah-darah Adakah dia mati syahid Akhirat juga? Itu bergantung pada niat Kalau niat dia berperang Kerana Allah, maka dia tu hakikatnya Syahid dunia dan akhirat Kalau dia mati dalam peperangan Melawan orang kafir, tapi niat dia Bukan kerana Allah, kerana nak dapat Harta rampasan perang, karena nak dapat nama supaya dipuji sebagai pahlawan dan seumpamanya itu dia dapat syahid dunia. Di dunia dia dilayan sebagai orang mati syahid, di akhirat dia tidak dimuliakan oleh Allah. Sebab Allah lihat pada niat. Kita, kita manusia tak tahu niat. Kita hukum ikut zahir. Ada orang yang mati syahid akhirat yang mana di dunia dia tidak dilayan sebagai orang mati syahid, dilayan sebagaimana jenazah biasa, tetapi di sisi Allah dilayan sebagai orang yang mati syahid seumpama orang yang mati misalnya terbakar mati misalnya dibunuh dengan zalim ini orang yang dianggap sebagai dapat ganjaran syahid walaupun tidak dilayan dia di dunia ini sebagai orang mati syahid. Jadi kita muliakan. Dan solihin orang-orang yang soleh. Biasanya kalau sahabat-sahabat Nabi kita sebut radhiyallahu radhiyallahu taala anhu semoga Allah taala meridai mereka kalau lelaki kalau perempuan radhiyallahu anha kalau dia dan ayah dia dua-duanya sahabat nabi biasanya kita kata radhiyallahu anhuma semoga Allah taala meridai <coughs> Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma sebab <coughs> Abdullah itu sendiri sahabat nabi dan bapa mereka juga adalah sahabat Nabi. Kalau para ulama biasanya kita doakan mereka rahimahullah. Semoga Allah merahmati mereka. Dan kebiasaannya itu kalau ulama tu telah meninggal dunia. Kalau ulama tu masih hidup, salah ke kita kata rahimahullah? Tak salah. Dari segi makna kita mau doakan rahmat. Tapi dari segi kebiasaan tu mungkin kalau dia ada dalam majlis agak tersentak dia. Kata "ih eh, aku hidup lagi dah di tarhimkan, dah dikata rahimahullah." Kebiasaannya, dari segi makna tak salah. Kebiasaannya kalau masih hidup dikatakan hafizahullah. Hafizahullah, semoga Allah memelihara dia. Nah itu menghormati. Adakah jadi syirik? Kita menghormati nabi-nabi, kita menghormati malaikat, kita menghormati sahabat nabi, kita menghormati para ulama? Tidak, malah itu sebahagian daripada tuntutan agama. Hmm. Dan kadang-kadang wali azbillah <coughs> orang yang terlalu sensitif apabila kita memuliakan Rasulullah sallallahu sampai sanggup mereka menuduh kita melakukan kesyirikan mereka tidak sensitif pula memuliakan ahli dunia memuliakan orang-orang kaya memuliakan orang-orang berpangkat memuliakan orang-orang yang ada kuasa oh yang itu boleh pula dia bersalam cium tangan itu hormat ini itu tidak syirikkah? kita pun tidak kata syirik cuma kalau dengan niat untuk membodoh dengan niat untuk menjilat dan habuan dunia itu terkeji dari segi agama. Sebab itu beza. Cium tangan ibu bapa dapat pahala sebab dituntut kita menghormati ibu bapa. Cium tangan orang-orang yang soleh para ulama dapat pahala kerana kita menghormati mereka atas sebab agama. Cium tangan orang-orang yang ada kuasa Orang-orang yang kaya raya, jutawan, bilion dan sebagainya Itu hukum dia makruh Kata ulama kerana itu menghinakan diri Dengan tujuan dunia Malah kila Dikatakan haram Sebagai ulama kata haram nah. Habis kalau kita tak cium tangan dia Dia marah, dia penjaga Itu dibolehkan Sebab berapa cari susah Cium tangan tu asalnya harus yang jadi makruh, yang ulama kata haram sebab Tu. sebab menghinakan diri kerana dunia itu tercela. Tapi menyelamatkan diri daripada ditimpa mudarat itu dituntut. Kita dah tahu dah dia ni bukan saja orang berpangkat, cengeng lagi. Tak cium tangan dia, ditampaknya. Nah, cium jelah. Selamat tak kena tampah. <tuh> ya. Jadi tidak ada kena mengena dengan syirik. Hukum itu berubah-ubah mengikut keadaan. Tidak ada yang menjadikan dia syirik kecuali dia i'tiqad bahawa orang yang dihormati itu adalah Tuhan. Tak faham lagi, dia bagi contoh. <tuh> Ayat Quran dahulu. zalika wa may yu'azzim Allah fa innaha min taqwal qulub. Yang demikian itu barang siapa yang mentakzimkan, membesarkan syiar-syiar Allah, kita duk sa'i, safa marwah tu apa dia? Kalau orang-orang jahiliah barangkali ada berhala dia. Ada yang dianggap sebagai Tuhan di situ. Jadi munasabahlah dia muda mandi, hormat kepada Tuhan. Yang kita orang Islam, yang bertuhankan Allah Subhanahu Wa Taala, yang kita turut juga muda mandi, safa dan marwah itu apa cerita? Adakah safa dan marwah itu Tuhan? Ataupun sekurang-kurangnya Tuhan duduk di safa dan marwah? Tidak tapi safa dan marwah ni min syaairillah antara syiar-syiar Allah safa marwah ada sejarah ada kisah dia ha jadi oleh itu tidak menjadi satu kesyirikan malah termasuk di dalam nusuk termasuk di dalam ibadah haji dan umrah untuk kita bersai ha, jadi tak ada masalah itu termasuk daripada ketakwaan hati orang yang membesarkan syiar-syiar Allah termasuk dia itu orang yang bertakwa. Sebab itu kita pesan kepada masjid dan surau jangan tidak azan. Ya, katakanlah kuliah habis lambat, ada setengah masjid surau dia tak mau azan dikit komat-komat je sebab dia dah 10 minit dah ni. Dah setengah jam dah masuk waktu, tak perlu azan lagi. Jangan. Bukan sebab azan itu wajib, ya, azan hukumnya sunat tetapi sebab azan itu adalah syiar daripada syiar-syiar agama yang tidak sepatutnya dimatikan. Jadi masjid suruh pilih. Sama ada masa waktu azan kemudian ustaz tu sambung balik sebab belum habis lagi apa yang dia nak sampaikan ataupun macam zaman-zaman dahulu ustaz tu habiskan kemudian azan. Tak masalah. Tapi orang terkejut kok ustaz. Pukul 10 baru nak azan. lah, tapi jangan pasang mikrofon yang luar tu. Ha, tapi sebenarnya ada manfaat juga untuk orang yang terlambat dia kata oh rupanya masjid ni baru nak solat. Jadi dia pun datang dapat berjemaah. Salah satu pun yang penting jangan tidak diazan. Tapi saya tengok dari segi keadaan semasa yang lebih sesuai masuk waktu azan dahulu. Sebab tak ada jaminan nanti lepas lepas apa tu kuliah kadang-kadang ustaz tu sendiri pun nak cepat dia kata qomat qomat. Tu bila pun segan dengan ustaz qomat tak azan. Akhirnya mati satu syiar daripada syiar-syiar Islam iaitu azan. Dan dalam ayat yang lain yang demikian itu barang siapa yang membesarkan hurumatillah perkara-perkara yang dihormati di dalam agama Allah. Yang ada perkara-perkara yang haram dilakukan. Contohnya dalam masjid ini tak sama dengan tempat lain. Ada perkara-perkara yang mana di luar daripada masjid boleh dilakukan tapi dalam masjid menjadi haram. Atau tidak haram sekalipun menjadi su'ul adab menjadi adab yang tak cantik. Ya, kalau kita bersembang bahasa dunia dalam masjid, kalau kita buat bising dalam masjid, kalau kita sibuk dengan gadget-gadget kita dengan Facebook, dengan WhatsApp, dengan Telegram dan sebagainya dalam masjid, alal aqal paling-paling kurang tidak ada adab. Sebab kita sedang dilayan sebagai tetamu Allah. Dinamakan masjid itu sebagai Baitullah ataupun buyut buyutullah, rumah-rumah Allah. Bukan sebab Allah duduk dalam masjid tetapi untuk memuliakan masjid. Jadi dinisbahkan kepada yang mulia. Rumah Allah. Oh, Allah perlu pada rumah. Bukan. Maksudnya rumah Allah, masjid itu tempat yang mulia, masuk tahiyatul masjid, duduk niat iktikaf, jangan bising, jangan itu, jangan ini, jangan berniaga, jangan iklan barang hilang dalam masjid dan seumpamanya. Kecuali kalau barang itu hilang di masjid terpaksa lah. Ha, dia datang tadi ada beg Tempat cari-cari tak jumpa. Di mana? Di masjid. Ah, ha, tu tempat seelan di masjid lah. Maksudnya barang tu hilang di tempat lain. Tapi dia ambil peluang masjid ramai orang. Hari Jumaat misalnya dieklankan. Itu dilarang. Oleh Rasulullah SAW. Kalau ada orang buat juga. Rasulullah SAW kata doakan kepada dia. Moga-moga Allah tidak kembalikan barang kamu. Ah, ha, tapi kalau hilang di masjid. Tempat seelan di masjid. Jadi yang itu. Fahuwa khairul lahu inda rabbih menghormati perkara-perkara yang diberi kehormatan oleh Allah Ta'ala yang demikian itu baik bagi dia di sisi Tuhan di sisi manusia tak ada perbezaan kita tak hormat rumah Allah pun tak perasan pun apa jadi kekurangan tapi kita bimbang apabila kita tidak memuliakan perkara-perkara yang Allah muliakan maka nanti kita bimbang Allah Ta'ala pun tidak memuliakan kita Allah Ta'ala hinakan kita Wa min zalika Ini nak buka lagi supaya orang tu Lebih terbuka fikiran Orang bila dah termasuk dengan angin Nak mensyirikkan orang ramai ni Payah Jadi dia sempit dada Ziarah kubur dia kata syirik Kita cium tangan orang alim kata dia syirik Ada orang-orang soleh orang alim besar Keturunan Rasulullah lagi Bila dia minum air kita minum bekas dia kata dia syirik Jadi kita nak ambil supaya dia dapat faham pengarang menceritakan Al-Ka'batul Mu'azzamah Ka'bah yang kita muliakan tu Jadi syirik tak kita? Ka'bah tu kan batu Kenapa kita duduk tawaf keliling Ka'bah Dengan penuh hormat Dan ada orang bila dia sampai ke Mekah Dia tengok saja Ka'bah terus Bercucuran air mata dia Terus rasa tenang Terus rasa syahdu Adakah jadi syirik dengan sebab kita memuliakan Kaabah? Dengan sebab kita ta'zim membesarkan Kaabah? Tidak. Sebab Kaabah ini dimuliakan oleh Allah, kita muliakan Kaabah kerana itu dimuliakan oleh Allah. Batu, ya batu. Tetapi bukan kita menyembah Kaabah. Masa saya sekolah rendah, dah jam 4 kalau tak silap, ada kawan India, agama Hindu, dia kata orang Islam sama je. Orang Islam kata orang kafir sembah batu. Kamu pun sembah batu juga. Saya kata mana ada orang Islam sembah batu. Tu Kaabah batu. Kan kamu sembahyang sujud rokok pada Kaabah. Tapi Alhamdulillah Allah beri walaupun dah jam 4 saya boleh fikir. Saya kata itu cuma arah semayang. Saya tak terfikir bahawa Kaabah itu Tuhan. Cuma oleh kerana Tuhan saya mensyariatkan apabila saya sembahyang hendaklah mengarah kepada Kaabah kepada kiblat maka saya mematuhi Tuhan saya bila saya sembahyang saya mengarah kepada Kaabah kepada kiblat kerana Tuhan saya memerintahkan saya apabila haji kena tawaf di keliling Kaabah dengan bilangan-bilangan tertentu dengan cara-cara tertentu maka saya taat kepada Tuhan saya maka saya tawaf bukan Kaabah tu Tuhan baik Walhajarul Aswad Walhajarul Aswad kan dimuliakan, dicium. Malah sampai ada orang berebut-rebut. yang itu kena jagalah ya sebab hukum mencium hajurul Aswad sunat, hukum menyakiti orang Islam haram. Jadi tidak bijak kita nak buat perkara yang sunat sehingga terjerumus kepada yang haram. Sampai kita siku kawan tu, sampai kita tendang dia, jangan. Dapat cium alhamdulillah. Tapi kalau dengan kita nak cium tu menyakiti saudara seagama, Maka lebih aula kita muliakan saudara seagama kita. Wa maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim. Lepas kita tawah, kita pergi semayang di maqam Ibrahim. Berdoa di situ. Tempat yang mustajab berdoa. Adakah kita syirik? Adakah kita menganggap, menganggap Nabi Allah Ibrahim itu Tuhan? Atau kita menganggap maqam Ibrahim itu Tuhan? Maqam itu kita kena ingat. Sebab saya dulu pun keliru. Saya ingat Makam Ibrahim ni kubur Nabi Allah Ibrahim. Sebab tempat kita kadang-kadang boleh sebut makam, maksudnya kubur. Makam diraja, makam wali-wali, makam-makam. Ha, tapi makam di sini daripada perkataan koma yakumu. Makam tempat berdiri. Koma tu berdiri. Makam tempat berdirinya Nabi Allah Ibrahim AS ketika baginda membina Kaabah. Jadi disunatkan kita sembahyang di situ. Tidak ada kena-kena dengan syirik Kita memuliakan tempat yang Allah muliakan Fa'innaha ahjar Sesungguhnya kesemua itu Ka'bah, Hajarul Aswad Maqam Ibrahim Kesemuanya itu adalah batu-batu Wa amarana Allah Ta'ala Bi dan Allah Taala memerintahkan kita supaya membesar mengagungkannya. Dengan apa? Bil tawaf bil bait, tawaf di sekeliling Kaabah. Wa massa rukunil Yamani dan menyentuh rukun Yamani, wa takbilil Hajaril Aswad dan mencium Hajarul Aswad. Wa bis salati khalfal maqam dan sembahyang di, di belakang makam Ibrahim. Wa bil wuquf lid du'a indal mustajar, berhenti untuk berdoa di mustajar dan di babul Kaabah di pintu Kaabah dan di multazam. Multazam ni antara Hajarul Aswad dengan pintu Kaabah. Iaitu kalau kita dapat lekapkan pipi, dada, tangan berdoa lah situ. Menangis-nangislah di situ. Memohon keampunan dan memohon redha daripada Allah Ta'ala. Itu tempat menangis. Tak payah malulah nak menangis di situ. Adakah multazam itu Tuhan? Sampai kita lekapkan pipi, dada kita di situ? Tidak. Cuma ia satu tempat yang mulia, yang mustajab kalau kita berdoa di situ. Wa nahnu fi zalika kulluhu lam na'bud illa Allah Ta'ala illa Allah Ta'ala. Kita dalam semua keadaan itu tidak menyembah kecuali Allah. Wa lam na'taqid ta'siran li ghairihi wala naf'an wala Dan kita tidak mengiktikadkan kesan bagi yang selain daripada Allah. Maksudnya selain pada Allah tidak mampu bagi apa-apa kesan. Ya. Yeah. Mustajab doa di Multazam. Tapi yang mengistijabahkan doa kita siapa? Allah. Ya, barakah kita cium Hajarul Aswad, tapi yang bagi kebaikan kepada kita siapa? Allah. Bukan Hajarul Aswad. Nah. Fala yasbutu syai'un min zalika li ahadin siwa Allah Ta'ala. Ya, yang memberi kesan, yang memberi manfaat, yang memberi mudarat itu tidak sabit melainkan kepada Allah. Allah sahaja yang memberi kesan, Allah sahaja yang memberi manfaat dan mudarat dari segi hakikat. Dari segi asbab musabab adalah kita kata uh, hadat ta'am yadur bis sihah. Makanan ni memudaratkan kesihatan. Nah, ataupun kita kata uh, hadal asyab yanfa. Ini herba-herba ni memberi manfaat. Kalau untuk orang kecil manis, insya-Allah Ni daun betik ni kalau direbus air dia diminum insya-Allah bermanfaat untuk orang yang kena denggi. Tak baik lagi sup ketam katanya wallahualam. Orang kena denggi. Syirik ke kita kata macam tu? Tidak syirik kalau akidah kita bahawa itu cuma majas saja. Sebab musabab saja kita yakin yang menyembuhkan denggi ya, yang bagi kita sembuh daripada kencing manis, yang bagi kita lega daripada darah tinggi adalah Allah. Tetapi herba rebusan air dan sebagainya itu cuma ikhtiar saja. Sebab musabab semata-mata. Baik. Maqamul makhluk. Sekarang kita lihat kepada status makhluk. Tadi bincang tentang status Allah dan kita nak bezakan dengan beberapa makhluk yang dimuliakan. Allah dimuliakan sebagai Tuhan, makhluk dimuliakan tapi tidak sebagai tuhan maka memuliakan makhluk tidak semestinya syirik yang syirik memuliakan makhluk sebagaimana memuliakan tuhan menganggap makhluk itu ada sifat ketuhanan baik amma huwa sallallahu alaihi wasallam fa innana na'taqidu annahu sallallahu alaihi wasallam basyaron yajuzu alaihi ma yajuzu ala ghairihi minal bashar min husulil a'radi wal amrad allati la tujibun naqsa wat tanfir kama qala sahibul aqidah adapun dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya kita beriktikad bahawa dia adalah manusia biasa yang boleh mengalami apa yang dialami oleh manusia umumnya seperti sifat-sifat yang sementara dan juga penyakit-penyakit Maknanya Rasulullah SAW ada sifat-sifat manusia. Ada rasa lapar, ada rasa letih. Sementara lah. Selepas makan kenyang. Selepas rehat hilang letih. Ada rasa mengantuk. Nah, Lepas tidur hilang mengantuk. Jadi ini semua adalah sifat-sifat kemanusiaan yang ada pada Nabi SAW. Malah penyakit. Tapi penyakit ini tidaklah sampai mengurangkan kedudukan beliau dan tidaklah sampai penyakit yang menyebabkan orang jijik. Ha, macam penyakit kusta, penyakit sopa, penyakit macam apa kita kata yang bila orang tengok orang tengok ish, geli. Ha, tak. Tapi kalau demam, pening ha, boleh berlaku pada para nabi sebab mereka adalah manusia bukan tuhan. Tuhan sakit? Menipulah tu. Yang ada masuk mahkamah baru ni tu katanya mengaku Tuhan tapi disorong atas kursi roda sebab kena strok pula Tuhan kena strok itu pun orang tak boleh fikir lagi innalillahi nah, tapi kalau nabi nabi bukan Tuhan nabi boleh sakit nabi boleh penat nabi boleh mengantuk nabi boleh lapar nabi boleh berkenalan untuk kahwin dan sebagainya tetapi tidaklah kalau ada penyakit itu sampai penyakit yang menjijikkan tidak sebab kalau macam itu bertentangan dengan tugas Nabi. Tugas Nabi ini nak menarik orang kepada Allah. Jadi kalau ada penyakit-penyakit yang seperti itu menjauhkan orang daripada diri dia. Macam mana nak mendekatkan orang pada Allah. Sebagaimana yang disebut oleh penyusun kitab Aqidatul Awam. Wajah fi min arodin. Wajah fi min arodi. Birairi naqsin ka fil marodi. Dan harus pada para rasul itu sifat-sifat yang sementara tanpa mengurangkan maksudnya mengurangkan status kenabian umpama penyakit-penyakit yang ringan. Nah, jangan heranlah. Tapi kalau orang kafir dia heran. Nabi apa? Makan, minum macam kita juga takkan nabi. Nanti dia akan terangkan. Di situlah datangnya mukjizat. Sebab dia macam manusia Tapi dia berbeza daripada manusia Manusia lain tak boleh buat macam dia buat Itu namanya mujizah Kalau dia bukan manusia tak heran Kita yang jadi heran ni Kalau orang boleh angkat barang yang berat Tapi kalau gajah Tak heran kita nah. Kalau manusia boleh terbang Heran Sebab dia manusia macam kita Boleh terbang sana ke mari Uish, Pelik orang ni Tapi kalau burung tak heran kita. Ada orang tengok, eh burung masya Allah ni wali Allah ni. Bawa kitab terus nak mengaji dengan burung. Tengok burung boleh terbang. Tak ada. Biasa ya burung terbang. Ha, jadi Nabi-Nabi Allah ni oleh kadang mereka itu manusia. Mereka jadi satu mu'jizah apabila Allah Ta'ala kuniakan kepada mereka perkara-perkara yang mencarikan adat. Tapi dalam masa yang sama, kita kena faham di sini. wa annahu sallallahu alaihi wasallam abdun la yamliku li nafsihi darran wala orang wala mautan wala wahai wala nusyura illa ma syaa Allah dan bahawa beliau sallallahu alaihi wasallam iaitu Rasulullah sallam adalah hamba bila kata hamba la yamliku li nafsihi tidak memiliki bagi dirinya diri baginda sendiri darran kemudaratan wala wahai juga manfaat wala mautan tidak memiliki kematian baginda kematian baginda ditentukan oleh Allah wala hayata dan kehidupan baginda juga di dalam genggaman ketentuan Allah wala nusyura dan nak kumpul manusia lepas hari kiamat itu pun Rasulullah sallallahu bukan kekuasaan baginda lah jadi kalau kepada diri baginda pun tidak boleh beri manfaat dan mudarat apatah lagi kepada orang lain lebih-lebih lagi tidak boleh memberi manfaat dan mudarat. Ha, nah, itu kita faham setakat itu dulu. Itu hakikat. Kalau tak nanti orang yang doa tawasul kita kata syirik. Orang yang istirahat dengan Nabi kita kata syirik. Orang yang qazah dia nampak Nabi kita kata syirik. Kita faham yang ini dulu. Nabi makhluk. Nabi hamba Allah. Dari segi hakikat nabi tak boleh bagi manfaat, tak boleh bagi mudarat, tak boleh memiliki kematian, tidak boleh memiliki kehidupan, tak boleh tak boleh tak boleh. Antumul fuqara'u ila Allah wallahu wal ghaniyyul hamid. Kamu semua makhluk fuqara fakir. Berhajat kepada Allah. Wallahu wal ghaniyyul hamid, Allah lah yang kaya dan terpuji. Bukan kaya macam kita ni banyak duit. Kaya Allah maksudnya tak perlu pada yang selain daripada dia. Itu kaya. Kita banyak duit berbilion pun perlu pada orang. Perlu. mesti baik ada orang miskin. Ha. Kalau semua kaya, semua bilion air. Siapa nak kerja driver kita? Hang nak ambil aku jadi driver. Aku bilion air macam hang juga. Nah, ha. kita bagi laluan untuk azan. Insya Allah lepas azan kita sambung dalam 5-6 minit. Dan selepas itu 9 Setengah macam itu, kita akan ada kuliah isyak sebulan sekali dengan kitab kekeluaran umat inilah jawapannya itu menjawab isu-isu semasa yang banyak dia dipertikaian dan sebagainya insyaAllah Allah, Allah... اشهد ان لا اله الا الله اشهد أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن رسول الله الصلاة Bismillah Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Amma ba'ad InsyaAllah kita sambung sedikit Tidak melebihi daripada 10 minit InsyaAllah Qala Qala ta'ala Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran Illa ma sha'allah Wala kuntu a'lamul al ghaiba Lastakthartu minal khair wama massan yas wama massan yasu in ana illa nadhirun wa basyirul liqaumi yu'minun jadi setelah dibuat statement tadi bahawa nabi SAW adalah hamba yang tidak mampu memberi mudarat dan juga manfaat tidak memiliki kematian dan kehidupan dan seterusnya dibawa dalil daripada firman Allah Subhanahu wa taala kul katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam la amliku li nafsi naf'an wala Aku tidak memiliki untuk diri aku sendiri sebarang manfaat dan juga sebarang kemoderatan. Illa masya Allah. Kecuali sebagaimana yang Allah Ta'ala kehendaki. Bila mana Allah Ta'ala kehendaki, ia Rasulullah SAW memberi manfaat. Dengan hidayahnya, dengan kesembuhan daripada penyakit zahir dan batinnya, dengan itu dan ini, Rasulullah SAW memberi manfaat. Begitu juga dengan izin dan kehendak Allah Ta'ala, Rasulullah SAW memberi mudarat kepada orang yang kafir Menyebabkan kematian mereka dalam peperangan Menyebabkan orang yang sombong dan takabur menjadi susah Ada orang yang makan dengan tangan kiri Apabila Rasulullah SAW nasihatkan dia supaya makan dengan tangan kanan Dia kata saya tak boleh makan tangan kanan Jadi Rasulullah SAW tahu Dia kata Rasulullah SAW tidaklah menghalang dia kecuali takabur Kan dia orang sensitif kalau ditegur. Dia tahu dia salah tapi dia ego. Ya, jadi instead of dia ikut nasihat Rasulullah SAW, makan tangan kanan dia kata saya tak boleh makan tangan kanan. Kata Rasulullah SAW, lama setahun Kamu tidak akan boleh. Lepas daripada itu orang itu tidak boleh mengangkat lagi tangan kanan dia. Nah, jadi ada mudarat tak? Ada mudarat. Doa Rasulullah SAW itu terus mustajab. Tapi dengan kehendak Allah hakikatnya illa masyaallah kecuali apa yang Allah Taala kehendaki walau a'lamul ghaiba kalaulah aku memang betul-betul tahu perkara yang ghaib habis Rasulullah SAW tak tahu perkara yang ghaib tahu setakat yang Allah bagi tahu ha, tapi kalau Allah Taala kalau Rasulullah SAW tahu sungguh perkara yang ghaib semua sekali kata kata Rasulullah SAW sebagaimana yang disuruh oleh Allah Taala dalam al-Quran lastaqsartu minal khair tentu aku dapat banyak kebaikan perniagaan mandi yang untung aku tahu yang tu aku berniaga Perniagaan mana yang rugi Aku tak berniaga Kalau zaman kita sekarang ni Share mana yang nak naik ha, Kita beli Share mana yang nak turun Kita jual Duit mana yang nak naik Macam-macam macam macam lah kita boleh buat Kalau kita tahu benda right Jam pun tak ada masalah Tahu jalan mana nak jam Jadi waste-waste kita Kita boleh cari jalan yang paling cepat sekali hmm, Tapi di KL jam semua Musim-musim syafwal ni Hujung minggu pun jam Pasal rumah banyak terbuka Rumah terbuka Baik Jadi ini macam hujah lah Maksudnya kata Nabi SAW Aku pun tak tahu benda-benda yang raib Sebab itulah kadarnya aku ditimpa itu Ditimpa ini cedera dalam peperangan itu dan ini Tetapi bila Allah Ta'ala beritahu Maka Rasulullah SAW tahu perkara yang raib Wa ma masani tentulah tidak menimpa kepada aku sebarang keburukan pun kalau aku tahu perkara yang ghaib. Tahu kata ada orang nak rompak kita, kita buat persiapan. Panggil polis siap-siap. Tahu ada orang nak pukul kita, kita jangan lalu di situ. In ana illa naziru wa bashirun liqaumi yu'minun. Hanya saja aku ni adalah nazir yang memberi peringatan amaran wa bashir yang memberi berita gembira kepada siapa? Liqaumi yu'minun kepada kaum yang beriman. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam qad adda risalah. Kita beriktikad bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan risalah. Maksudnya Rasulullah SAW itu dah sampaikan apa yang Allah Taala perintahkan supaya baginda sampaikan. Wa ballagul amanah dan telah menunaikan amanah. Amanah untuk menyampaikan wahyu Allah tu Rasulullah SAW telah tunaikan baik melalui menyampaikan Al-Quran ataupun melalui hadis-hadis baginda dan ada kalanya melalui perbuatan. Ada orang tanya apa hukum minum berdiri. Sebab ada hadis Nabi larang. Sepatutnya bila larang haram. Nabi larang sepatutnya haram. Tapi kenapa ulama mengatakan minum berdiri hukumnya makruh? Maksudnya tak sampai haram, tak sampai berdosa sebab ada riwayat lain mengatakan pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri minum berdiri. Kalau haram, tentulah Nabi SAW tak minum berdiri. Jadi ulama' ni dia bukan keluar hukum daripada satu hadis. Lah. Kita ni yang baru kenal hadis ni, oh tu nak fatwa saja. Baca satu hadis dah keluar fatwa. Jumpa hadis lain dah jadi pening. Eh, macam mana fatwa aku tadi? Ha, tunggu dulu. Ulama tak macam tu. Ulama dia faham ke semua sekali, akhirnya mereka mengatakan minum berdiri itu makruh. Cuma timbul persoalan. Orang kata, kalau makruh, pasal apa Nabi buat? Makruh ni kan benda yang dibenci. Walaupun tak berdosa tapi agama benci minum berdiri ni. Kenapa Nabi buat? Untuk Nabi itu namanya tablighul amanah. Amanah Nabi menyampaikan. Jadi bila Nabi minum berdiri orang faham oh yang Nabi larang tu bukanlah haram. Jadi itu maksudnya bayanul jawas. Dikatakan menerangkan keharusan boleh minum berdiri walaupun tak berapa elok. Jadi untuk Nabi Nabi sedang menyampaikan. Bukan makruh malah wajib Nabi menyampaikan. Tabligh itu salah satu sifat wajib bagi Nabi. Wajib Nabi menyampaikan. Jadi untuk Nabi tidak kita kata buat benda makruh. Nabi tidak buat benda makruh dan tidak buat benda yang haram. Bila Nabi buat sesuatu yang ulama kata makruh itu libayani lejawas untuk menerangkan kepada umat bahawa perbuatan tersebut tidaklah haram. wa wa ummah dan telah menasihati umat menasihati ini dengan makna memberi nasihat dan juga menasihati dengan makna ikhlas kepada umat. Buat sesuatu itu untuk maslahat umat. Nabi tak mampu ke nak sembahyang tarawih tiap-tiap malam jemaah? Lebih daripada mampu. Pasal apa Nabi dua hari, tiga hari je sembahyang jemaah, lepas tu tak keluar sembahyang jemaah tarawih macam kita semua? Sebab Nabi bimbang diwajibkan ke atas umat sembahyang tarawih, akhirnya umat tak mampu. Nah, itu maksudnya nasohal umat. Ikhlas Nabi itu buat kerana umat. Laula laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli solah. Kalaulah aku tak bimbang memberati umat aku, aku suruh mereka tu bersiwak, membersihkan mulut dan gigi setiap kali nak semayang. Tapi Nabi tak suruh, kenapa? Takut jadi wajib, umat tak mampu. nak bersiwak. Tapi kalau mampu, itu yang paling baik. Wa kashafal dan menyingkap awan. Maksudnya manusia ni tanpa hidayah, seolah-olahnya berada dalam kekaburan. Grey, tak nampak, bila datang hidayah nampak jelas. Ini yang benar, ini yang batil Wajah fi sabilillah hatta atahul yakin. Dan Nabi saw telah berjihad di jalan Allah sehingga datang kepadanya al yakin. Eh, ni Nabi tak yakin lah. Berjihad berjihad lepas tu baru yakin. Bukan al yakin di sini maksudnya al maut sehingga datanglah kematian menjemput baginda. Baginda tu tak putus-putus berjihad fi sabilillah sehinggalah baginda wafat. Itu maksud dia. Itu maksud ayat Quran juga wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin Sembahlah Tuhan kamu sehingga datang kepada kamu al-yaqin. Ha ni ha, ajaran sesat dia ambil ayat ni. Allah suruh kita ibadat sehingga kita yakin. Dah yakin ibadat apa lagi? Ha kami tak ibadat hangpa jangan tak tahu. Kami dah yakin. Kami maqam yakin. Dah ayat tu maksud wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal maut. Sembahlah Tuhan kamu, beribadahlah pada Tuhan kamu sehingga datang kepada kamu kematian. Lepas mati, oh, tak payah ibadah. Lah. Tunggu balasan. Fantaqala ila jawari rabbihi radiyan mardiyah. Telah berpindah Nabi SAW itu kepada Tuhannya, maksudnya wafat dalam keadaan radiyan. Banginda itu redha, mardiyah diredha'i. Kama ta'ala innaka mayyitun wa innahum mayyitun sesungguhnya engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah mayat orang mati. Maksudnya Nabi itu pasti mati. Tapi tak heran wa innahum mayitun, depa pun mati juga. Nah. Wa qala ya, yang terakhir, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa immit tafahumul qalidun. Nah, jadi kita fikir semulia-mulia makhluk Allah, kekasih Allah, Rasulullah, khatamul anbiya wal mursalin takkan mati kot. Patut kekallah wa ma ja'alna li basyari min qablikal khul kami tak jadikan bagi seorang manusia pun sebelum daripada kamu tu kekal tak maksudnya kamu pun akan mati afa imitta fahumul khalidun tapi kalau kamu mati pun nak sedih apa adakah kamu mati depa depa tu tak mati sama juga kamu mati mereka manusia-manusia yang lain pun mati jadi tak perlu komplain kadang-kadang kita sedih orang yang kita kasihi mati kita pujuk balik tak hari ini hari lain kalau ada orang tak mati, tiba-tiba orang yang kita kasihi mati, ah free juga. Persoal apa yang orang saya kasihi mati, tu ramai lagi tak mati. Tak, sebenarnya semua orang pun mati. Cuma masa, cara, tempat berbeza-beza wallahu alam. Insya-Allah kuliah ni kita akan sambung bulan hadapan bagi yang berkelapangan dan ada kesungguhan untuk memahami banyak isu-isu semasa yang menjadi pertikaian, menjadi punca perbalahan. Ini adalah kuliah kita yang pertama kita panggil kuliah isya ataupun disebut di sini diskusi ilmiah bermula lebih kurang pukul 9.30 dengan kitab kekeluaran umat inilah jawapannya susunan al-fadil ustaz muhadi bin haji jul kita akan mulakan malam ini dengan bab yang pertama membincangkan tentang bidah ah. kan seorang berbalah baru ni imsak kata mereka bidah ah. tak ikut sunnah siapa yang imsak masa bersahur bidah ah. siapa yang ziarah kubur hari raya bidah ah lagi Raya sebulan bidah lah. Tak ada bising Sebab tak kat ini, ni raya sebulan untung boleh nak dapat makan banyak. Ha, tapi ziarah kubur hari raya ada ada orang bising kata dia bidah, tak ikut sunnah dan sebagainya. Jadi tujuan kita bukan nak berbalah. Tujuan kita nak faham perbuatan ni mana dalil dia. Yang kata ada bidah hasanah ni, apa dia bidah? Apa dalil bidah hasanah? Sungguh ke ada bidah hasanah? Jadi yang mana dah buat dia lebih tenang. Oh rupanya ini dalil perbuatan yang saya buat selama ni. Bagi yang tak mau buat, sekurang-kurangnya dia boleh lapang dada. Oh rupanya depa yang tak setuju dengan saya, depa pun ada dalil juga. Barangkali depa betul, saya salah. Barangkali saya betul, depa salah. Tapi masing-masing ada dalil. Jadi tuan-tuan dijemput uh, yang ada kelapangan, ada kesungguhan untuk sama-sama dengan kita pada pukul 9.30 nanti ya, di sini di tempat yang sama tetapi dengan kitab yang berbeza. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma shrah sudurana wa ahsin akhlaqana wa azim ujurana wa nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwada bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahirabbil alamin.